Asal motor dia buka set mirror lagi? Tak tahu lah. Owner cakap angin kalang kau, set mirror dia berat motor. Kunci jam dia kat. Oh, itu dia jam lagi guys sebab set mirror lah. Terus akak jangan pakai set mirror mai. Ni nak rempik. Apa kata berlumba? Boleh tak? Boleh lah. Tak nak berlumba. Test meter. Cukup meter lah, cukup meter. Kena like di main sampai keluar. Duduk air weh, malam pun duduk keluar. Bodoh tak bodoh. Tengah maintain pun meter keluar. Meter terkeluar tu tengah maintain ke memang betul laju. Aku rasa memang betul laju. Mak awak tak pernah rasa. Macam biasa, kata nak buat konten, kita kena buat keluar lagi lama tu ni. Sebelum tu kita start dulu tengok jadi apa, jadi ke tak jadi. Kontes tak jadi sebab sebab dia buat putus ni. Lui. Lui. Kalau orang Pahang panggil lui. Awak tahu tak lui tu benda? Lus. Ni rapat lagi ha. Nak tengok. Ha ni ha. Ha.
Kena tinggal teruk ah dengan motor ni. Okay, so that's all. Tapi terbaik ah. Sepatah lima kata. Macam siap. Itulah buat lagi keluar motor tak laju. Dah galau. Apa ni motor KA ni tak laju ke bosku? Nak bagi tahu sikit tu. Motor hitam depan tu. Tu ha. Ini tak laju ke? Laju. Waktu lalu yang starting dulu tu, akhir tu belakang tu Mr. Memang tu Dak-dak on to fire berbicara. Tembang lah. Cita ke lah. Ni ni lagi lah. Jual RZ beli 125. Beli jual 125 beli RZ. Jual RZ beli balik 125. Ha ini lah orang. Ni ni Pak Man. Pak Man ni seorang yang setia. Ni flat ni dia beli 2007. 2019. Kau fikir sini. Tu jap. Ni. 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 Aduh tu padang lah ni. Ni. Jap. 2003. Restor. Orang mula tak restor lagi. Ni lah mula restor. 2019 tak siap lagi. Motor dah simpan. Motor pemenang dah simpan lah. Motor yang menang. So okay, cuba aku rasa kenapa motor aku kalah. Mungkin sebab lama sangat. Tapi blok aku lagi besar daripada motor dia. Yalah, sebab aku sekolah namanya. Kalau kau nak tahu, blok aku lagi besar daripada dia. Saya rahsia lah. Motor dia blok pun 0.25 lah. Atau lebih DT lah. Siapa lah. Dia kena setting balik. Lupa exhaust dekat korek. Oh debu, lupa debu kat motor aku tak buang. Mungkin sebab tu lah. So aku akan canggah lagi motor kawan-kawan aku yang 125. Ada motor Moja, motor siapa lagi, motor Sheikh. Aku akan canggah semua. Lepas settle sikit Tylo Racing punya 125, kita akan setting balik. Okay, so that's all. Tapi terbaik ah.